ni dapat bertemu dalam maya majlis ilmu, majlis zikir majlis kita sama-sama bermunajat pada Allah moga semua hajat-hajat kita, doa-doa kita diberikan Allah Ta'ala makbulnya semuanya insya Allah. moga uh, segala doa dan juga ayat-ayat suci Quran yang kita bacakan diberikan hasanah setiap hurufnya diberi 10 pahala sebagaimana hadis sahih Nabi SAW dan moga juga paling berpanjangan sampailah ke akhirat ya atas kebaikan yang kita laksanakan pada malam ni moga-moga ia menjadi bekalan akhirat kita nanti di hari akhirat memberatkan timbangan amal kita dan menjadi kita hamba Allah taala yang mendapat kejayaan insya-Allah amin rabbal alamin jadi rasanya dah lama saya tak dapat uh, dan tidak sama dengan GNI ni <laughs> uh, sebenarnya baru seminggu lebih saya pulang daripada Mekah Al Mukarramah saya buat jemaah, saya doakan semua yang ada malam ni diberikan juga rezeki eh, dapat sampai ke Baitullahil Haram uh, eh, dapat berumrah bersama keluarga, eh, dapat ibadah dalam Masjid Haram itu juga Masjid Nabawi dan dapat ziarah Nabi SAW juga insyaAllah eh. dan moga juga kita diberi rezeki dapat sampai ke Masjid Aqsa yang kita rindui, yang kita cintai juga kerana ketiga-tiga masjid ini adalah masjid yang disuruh Nabi untuk kita pergi beribadah, pergi ziarah di sana, pergi beribadah di dalamnya. Kerana kata Nabi, Lat, La, la syadur rihal illa ila salah sata masjid. Tidak perlulah susah payah kecuali kalau kamu nak pergi tiga masjid. Ha, kalau nak pergi tiga masjid ni susah payah pun tak apa. Masjid di Hadha, masjidku ini, masjid Nabawi di Madinah, wa masjidil haram, masjid haram di Mekah, wa masjidil aqsa masjid aqsa di baitul maqdis moga-moga ada rezeki kita sampai ketiga-tiga masjid ini selalu dalam hayat kita insyaallah bersama ahli keluarga kita amin ya rabbal alamin jadi muslim muslimat rahmati Allah subhanahu wa taala dalam surah at-taubah ayat yang ke-36 Allah berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim Inna iddata syuhuri inda Allah izna'ashara syahran fi kitabillah Yawma khalaqas samawati wal ard Minha arba'atun hurum Thalika addinul qayyim Fala tazlimu fihinna anfusakum Ila akhir ayat Dalam ayat ini Allah Ta'ala menceritakan bahawa Sesungguhnya uh, Bilangan bulan-bulan dalam kehidupan kita Telah Allah tetapkan setahun Ada 12 bulan dan 12 bulan itu telah ditentukan Allah sejak penciptaan alam semesta ini lagi. Jadi dalam setahun ada 12 bulan itu memang ketentuan masa dalam hidup kita sejak zaman Nabi Adam AS sampai hari kiamat. Setahun ada 12 bulan. Tetapi dalam 12 bulan itu, minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan yang mulia. 4 bulan mulia ini tak disebut namanya dalam Quran. Tapi Nabi mengajarkan pada kita dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari Muslim Nabi kata satu mutawaliyat empat bulan ni tiganya berturut-turut iaitu bulan Zul, Zul Hijjah, Muharram. Ha, ini ni tiga bulan bulia dipanggil bulan haram. Manakala satu lagi baina Jumadi sya'ban. atau jamadi akhirnya sya'ban iaitu bulan Rejab. Ah ha, jadi kita sedang berada di dalam bulan haram iaitu bulan Rejab ya. Maka dalam bulan Rejab ini, dalam bulan haram, Allah perintahkan فَلَا تَزْلِمُ فِيهِنَّ Jangan kamu menzalimi diri kamu dalam bulan-bulan ini. Iaitu maksudnya, muliakanlah bulan ini. Janganlah ada peperangan di dalamnya. Jangan ada pertengkaran di dalamnya. Kalau nak, macam nak tercetus di pergaduhan, tahan diri. Sabar. Ini bulan haram. Bulan untuk melatih kesabaran. Bulan untuk melatih perkataan, Jangan keluar perkataan yang negatif Sebagaimana kita duduk dalam ihram Dalam ihram itu ada larangan kan Aa, Tak boleh pakai wangian Tak boleh pakai Pakai yang berjahit khusus bagi lelaki Kena pakai dua kain ihram Tak boleh potong kuku Tak boleh cabut rambut Kan ada larangan-larangannya eh, Maka kita kena bersabar Menahan disiplin diri kita Untuk tidak melanggar larangan ihram Maka bulan haram bulan untuk mendisiplinkan diri kita mendidik diri kita untuk sabar sabar memelihara perkataan kita agar yang keluar tu yang baik saja sabar tidak keluar benda yang tak baik dan begitu juga benda sia-sia tetapi kita lazimi dengan kebaikan tukarkan kepada zikrullah bacaan quran sebagai ulama seperti imam ahmad bin hanbal menyatakan bulan rejab adalah syahrul qurra Kenapa dia panggil syahrul qurra kerana bulan ramadan syahrul quran Syahrul, uh, Rejab ini Syahrul Qurra. Kenapa dipanggil Syahrul Qurra? Bulan pembaca Quran iaitu kerana bulan inilah para ulama mula untuk menyibukkan diri mereka dengan Quran. Uh, kan? Jadi ada ulama yang ada kedai tutup separuh hari kedai dia. Uh, sebab apa? Nak bagi masa lebih banyak untuk membaca Al-Quran. Ya? Bulan ini bulan mengelakkan perselisihan, pergaduhan, pertengkaran, kata-kata yang buruk. Bulan untuk mengelakkan benda yang tak elok atau dosa. Kerana kata Imam Ibn Katsir rahimahullah ta'ala, dalam bulan haram kerana kemuliaannya, maka Allah ta'ala suruh kita jauhkan semua itu tadi. Maka Nabi suruh kita juga. Kerana dosa yang masih dilakukan dalam bulan haram, dosanya lebih besar berbanding bulan yang lain. Manakala pula amalan soleh apa saja amalan saya dibuat pada bulan lepas, contoh bulan lepas, bulan Jamadil Akhir, amalan yang sama, pahalanya tidak sama kalau dibuat dalam bulan ni. Bulan ni, kata Imam Ibn berdasarkan kaul Sahabi Ibn Abbas radhiyallahu anhu mak bahawa bulan ni kita buat amalan yang sama seperti bulan lepas, tapi pahalanya lebih besar lagi, lebih berat timbangan amal kita. Maka rugilah, kalau seorang tu dalam bulan haram, disesiakan dengan perkataan yang tak baik, perbuatan yang tak elok, menyakiti orang lain. Masih tak memperhenti bertengkar. Ya. Dia tak mengubah perkara yang tak berapa baik itu kepada lebih baik. Maka dia rugi. Betul Allah kata, jangan zalimi diri kamu dalam bulan-bulan haram. Kerana nanti dosanya lebih besar. Kamu sendiri yang menzalimi diri kamu. Sehingga menyebabkan terjerumus dan neraka Allah di hari akhirat. Maka, buatlah lebih banyak aman. Kalau bulan lepas, bulan sebelumnya tak sempat baca Quran, bulan ni kita rajin-rajin buka Quran. Uh, mungkin setengah muka sehari atau muka sehari ke, insya-Allah yang mana mampu. Kalau bulan lepas tak sempat segah uh, masuk bulan Rejab ni mulalah tambahkan lagi sedekah kita. Ah uh, biar buat hari-hari walaupun sedikit tak apa tapi biar berterusan. Ah Allah. amali lillah adwam hawainqal amalannya Allah cinta adalah amalan yang berterusan walaupun sedikit. Kalau bulan sebelum ni tak sempat puasa sunat bulan ni kita cubalah puasa sunat pahalanya lebih besar insyaAllah dan juga latihan sebelum kita masuk bulan Syakban dan bulan Ramadhan insyaAllah. Ya? Yeah? Dan begitulah juga kalau bulan sebelum ni tak sempat berkiam mulai bulan ni buatlah. Paling kurang seminggu, dua, tiga kali. Kalau tak sempat pun seminggu sekali pun tak apalah. Asalkan ada sedikit pertambahan. Kalau sebelum ni kita tahu apa kekurangan kita maka bulan ni tambah baiklah. Kerana itulah Allah hikmahnya Allah jadikan. Boleh saja Allah jadikan Bulan haram itu, Zul Kaedah, Zul Hijjah, Muharram, seterusnya safar boleh je. Tapi kenapa Allah pilih rejab? Sebab nak mengingatkan kita, nak menyedarkan kita bahawa Ramadan sudah habis. Dan bila kita bersiap untuk Ramadan, daripada bulan rejab lagi, insya Allah kita mampu untuk istiqamah sepanjang bulan Ramadan. Insya Allah Tak jadilah amalan yang separuh-separuh. <laughs> kalau kita ah, macam tadi saya baca ke, ke Jumaat, JNI satu hari satu juzuk Masya Allah tu bagus sangat tu eh? bagus sangat dah. Alhamdulillah kita doa dapat istiqamah Masya Allah ya eh? dan seperti mana kita sebut pentingnya mula awal latihan amal ni kenapa kita tambah sikit amal dari bulan kenapa penting sebab itu akan membuatkan kita dapat istiqamah dalam Ramadan tidaklah jadi amal itu separuh saja bayangkan orang tu tak pernah tambah amalan solat sunatnya. Tiba-tiba masuk Ramadan, hari yang pertama, solatul tarawih qiyam syahr Ramadan asabakumullah. Masjid-masjid pun as-salatu la Ramai ah masya-Allah. Kena pasang kemah kat luar. Sebab tak cukup ruangan masjid. Alhamdulillah. Masuk hari kedua, dah kemah kena kena cabut. <laughs> kan? Ha. Jadi pengurusi masjid sebut bukan masjid kat <laughs> masjid kat Gunung Everest. Ha. Kalau bang boleh cabut tak kemah. Berapa nak cabut? Ni ada sepuluh. Cabutlah lima. Hari kedua dah cabut lima dah. Hari ketiga lah cabut semua eh. Hari keempat dah hilang pula soft. Satu soft hilang. Hari kelima hilang lagi dua soft. Sampailah akhir Ramadan. Bilal pun baca. Salatu tarawih min kami Ramadan. Astagfirullah. Yang jawab imam seorang. Salatulailallah. Imam pusing belakang. Kita berdua je ke Bilal? <laughs> Berdua je lah. Yang lain semua dah raya dah tu so, imam. Haa tak apalah. Jadi tak istiqamah amalan tu kerana kita kurang latihan. buat kurang biasa. Sebab itu kita nak bukan hanya puasa tapi nak amalan lain pun menjadi istiqamah. Bukan hanya dalam Ramadan tapi dalam hayat kita sepanjang hayat kita. Oleh sebab itulah baru ni saya bawa jemaah umrah. Jemaah-jemaah muslimat memang boleh masuk setiap hari. Bertawaf di mataf. Masya Allah. Kelebihan para muslimat hari ini. Tapi muslimin tak boleh. Siapa yang berniat umrah saja pakai imrah, ihram baru boleh turun ke mataf. Aa, jadi kalau pakai jubah macam saya pakai ni lah tawaf di atas. Kalau tawaf di atas ni okey, tak ada masalah. Satu pusingan, satu kilometer. Tujuh pusingan, tujuh kilometer. Aa, Alhamdulillah, lagi jauh, lagi banyak lah pahala kan? Lagi banyak lah zikirnya. Kan? Tapi tak ramai orang mampu buat kan? Jadi saya beritahu jemaah, jemaah nak tahu sunat, dia ada lelaki lah. Tak boleh kat bawah, so kita tak boleh masuk. Tawar lah di atas. Mereka pun buatlah. lah. empat hari lepas tu jumpa saya, Ustaz, Alhamdulillah saya dapat tahu sunat. Tapi sekali dia Ustaz. Lepas tu saya kata memang tak boleh lah, jauh sangat. Memang lebih jauh daripada saya. Ya? Yeah? Tapi ada satu orang jemaah ni, dia kata Ustaz, Alhamdulillah. Daripada selepas umrah itu, saya dapat tawaf sunat sehari sebanyak dua kali. Kat bawah ke? Tak, kat atas. Masya Allah, sehari 14 kilometer dia boleh bertawa sunat. Masya Allah. Eh? Orang lain tak mampu. Saya sendiri pun kata, saya tak mampu nak buat macam tu. Kata macam mana abang boleh buat? Rupanya pada masa dia ni memang pelari maraton. 42 km tu dia senyum je. Apatah lagi 17 km tak ada masalah bagi dia. Jadi maknanya apa? Hari-hari dia di Malaysia dia memang lari. Ya? Jadi masuk ke Madinah, Mekah, Al-Mukarramah, Masjid Haram, Tawaf sejauh tu tak ada masalah. Eh. Macam itulah analoginya kalau kita mula awal daripada rejab. Amal solat kita, solat sunat kita, ya, yeah, zikir kita, Al-Quran kita, sedekah kita, puasa sunat. Maka insyaAllah um, dah masuk Ramadan, amalan, amalan itu semua akan jadi amalan yang berkualiti. Yang istiqamah kerana tubuh kita, diri kita sudah biasa dengan amalan itu. InsyaAllah. Eh, moga-moga. Allah berkati kita dalam bulan Rajab, Allah mabarik kita fi Rajab. Wa Sya'ban dan berkati kita dalam Sya'ban. Wa balighna Ramadan dan mudah-mudahan Allah masukkan kita semua ke dalam bulan Ramadan yang sangat kita rindui. Dan moga ia menjadi bulan yang terbaik buat kita. Janganlah lupa saudara-saudara kita di Palestin doakan untuk mereka dan seluruh dunia dan di Malaysia. Moga kita semua sentiasa mendapat rahmat, lindungan dan kasih Allah. Insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi setakat ini dahulu untuk tazkirah <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته إن شاء الله <سؤال> jumpa lagi